Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum dan salam Isra Miraj. Anda bersama saya Nadine Nordin dalam Pastikan Sahih edisi Khamis 11 Mac 2021. Seperti biasa, untuk mendapatkan berita yang benar, tepat dan sahih, anda boleh pergi ke portal rasmi kami, media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube dengan carian Berita RTM. Atau anda boleh saksikan secara ulangan Pastikan Sahih dengan cara pergi ke YouTube, carian Pastikan Sahih dan sertakan tarikh siaran hari ini. Baik, untuk permulaan, seperti biasa, apakah berita yang tular di media sosial, sama ada berita palsu ataupun berita yang benar? Sama-sama kita dapatkan pencerahan. Kita mulakan dengan kenyataan media oleh Ibu Pejabat Polis Daerah Keluang yang mengaitkan cerita yang tular di Facebook. Apa cerita yang tular ini? Iaitu mengenai tajuknya, kalau kita dapat tengok, buat part-time ke? Apa yang buat part-time? Ini penjelasannya. Untuk makluman anda, pihak polis IPD Keluang menafikan berhubung dakwaan seorang anggota polis trafik IPD Keluang membuat kerja sampingan, iaitu sebagai penghantar makanan, sehingga gambar tersebut tular di laman sosial iaitu Facebook. Lelaki tersebut telah hadir ke IPD Keluang dan mengesahkan bahawa dirinya merupakan individu yang ditularkan dan bekerja sebagai penghantar makanan. Dan polis menasihatkan orang ramai agar tidak menularkan lagi perkara-perkara yang tidak disahkan kebenaran sebelum menyemak perkara tersebut daripada ditularkan. Perkara-perkara ini boleh mendatangkan kegusaran dan ketidaktenteraman di kalangan masyarakat. Bagi orang ramai yang menyebarkan perkara seumpama ini, boleh diambil tindakan di bawah Seksyen 233-3 Akta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia 1998 jika sabit kesalahan denda tidak melebihi RM50,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 1 tahun atau kedua-duanya sekali. Jadi, hentikan penyebaran berita palsu. Dan seterusnya, perkongsian daripada Kementerian Kesihatan Malaysia tular berita mengenai maklumat yang didakwa dihantar oleh pihak KKM. Surat yang menggunakan logo KKM adalah palsu. Dan untuk maklumat, ini tidak benar dan bukanlah daripada KKM. Anda diminta untuk tidak menyebarkannya. Antara isi kandungannya, walaupun kalau kita tengok, perhatikan betul-betul maklumat yang baik untuk disampaikan, tetapi caranya tidak betul kerana menggunakan logo KKM. Ini bukan daripada KKM. Jadi, hentikan penyebaran surat ataupun berita palsu ini. Dan seterusnya, perkongsian Majlis Keselamatan Negara MKN, penggunaan sarung tangan tidak diperlukan semasa suntikan vaksin COVID-19. Yang untuk maklumat anda, mungkin ada yang tertanya-tanya, bolehkah yang tukang menyuntik vaksin itu tidak memakai sarung tangan? Dan ini, penggunaan sarung tangan adalah perlu sekiranya terdapat potensi untuk bersentuhan dengan cecair badan atau luka pada penerima vaksin atau vaksinator. Jadi, penerangannya adalah penggunaan sarung tangan tidak diperlukan semasa suntikan vaksin COVID-19 secara intramuskular dan juga suntikan ke dalam otot. Namun begitu, penggunaan sarung tangan adalah tidak menjadi kesalahan, tetapi jika dipakai, ianya perlu ditukar setiap kali menyuntik vaksin kepada individu yang berlainan. Amalan membersihkan tangan hendaklah diberi keutamaan sebelum dan selepas penggunaan sarung tangan. Perkongsian lagi daripada portal rasmi iaitu Facebook Kementerian Kesihatan Malaysia mengenai 186 pengamal perubatan swasta diberi kuasa kendali kes positif COVID-19. Seramai 186 pengamal perubatan swasta diberikan kuasa di bawah Seksyen 10-2 Ordinan Darurat Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit Pindaan 2021 bagi mengendalikan kes positif COVID-19 berkuat kuasa pada hari ini. Itu adalah menurut daripada Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba. Dan untuk makluman anda, selebihnya adalah masing-masing 4 di Melaka dan Perlis, Perak dan Terengganu, masing-masing 3 Pahang, Kelantan dan Sabah, masing-masing 2 manakala Kedah dan Putrajaya masing-masing 1. Ini mengenai proses vaksin bagi barisan hadapan. Dr. Adham berkata sasaran 60% daripada 500,000 petugas barisan hadapan mendapat suntikan vaksin COVID-19 dijangka dicapai minggu ini. Sehingga kini, 195,923 individu telah mendapat suntikan dan seramai 4.68 juta rakyat negara ini telah mendaftar untuk menerima suntikan vaksin COVID-19 melalui aplikasi MySejahtera. Ini pula berkenaan dengan kosmetik. Ramai di antara kita yang keliru. Adakah produk
kosmetik ini boleh digunakan. Ini untuk makluman anda, perkongsian daripada Kementerian Kesihatan Malaysia di Facebook, kosmetik FS Turmeric Cream dilarang dijual, dikesan mengandungi racun berjadual. Notifikasi produk kosmetik terlibat telah dibatalkan oleh Pengarah Kanan Perkhidmatan Farmasi KKM dan oleh itu produk kosmetik tersebut tidak lagi dibenarkan untuk dijual di Malaysia. Dan ini kerana kandungan merkuri dilarang di dalam produk kosmetik kerana boleh memudaratkan kesihatan. Ia boleh diserap masuk ke dalam badan dan menyebabkan kerosakan pada buah pinggang dan sistem saraf. Ia juga boleh mengganggu perkembangan otak kanak-kanak yang masih kecil atau yang belum dilahirkan. Merkuri juga boleh menyebabkan ruam, iritasi dan perubahan lain pada kulit. Ini pula daripada perkongsian Jabatan Perdana Menteri, kenali jenis-jenis vaksin COVID-19 yang digunakan di Malaysia. Untuk makluman, vaksin COVID-19 merangsang sistem imun supaya kita tidak terdedah kepada coronavirus iaitu COVID-19. Tubuh badan boleh bertindak balas terhadap jangkitan COVID-19. Pelbagai platform seperti jujukan genetik mRNA, viral vektor, virus nyah aktif dan subunit protein telah digunakan untuk penyediaan vaksin coronavirus yang selamat dan berkesan. Untuk mendapatkan maklumat lanjut, pastikan anda pergi ke laman Sawang ini iaitu www.vaksincovid.gov.my. Ini pula pendaftaran bagi fasa kedua program vaksinasi COVID-19. Fasa kedua program vaksinasi COVID-19 mensasarkan warga emas berusia 65 tahun ke atas dan golongan berisiko tinggi seperti obesiti, diabetes dan pesakit darah tinggi. Jadi, ayuh sama-sama daftarkan ibu bapa kita supaya mereka dapat keutamaan untuk mendapatkan perlindungan dari jangkitan. Boleh layari laman Sawang ini, sama juga www.vaksincovid.gov.my/daftar. Dan seterusnya, perkongsian yang kami bawakan adalah tangani parti Sabah. Tindakan tegas tanpa kompromi. Iaitu Kementerian Dalam Negeri, KDN dan Kerajaan Negeri Sabah memutuskan untuk mengambil tindakan tegas tanpa kompromi bagi mengatasi masalah pendatang tanpa izin di negeri Sabah. Tindakan itu termasuk mengusir keluar pendatang haram yang mana lebih 600,000 pendatang tanpa izin dari Filipina dan Indonesia telah diusir keluar dari Sabah sejak 1990 hingga bulan ini. Dan Kerajaan Negeri juga telah menegaskan bahawa semua warga asing yang berhasrat untuk berada di negeri itu perlu melalui proses imigresen dan mematuhi lunas perundangan yang ditetapkan. Kementerian Dalam Negeri pula berkongsi orang dikehendaki Jabatan Imigresen Malaysia. Di mana peluang untuk anda, Jabatan Imigresen Malaysia JIM memohon orang ramai membantu memberikan maklumat beberapa individu yang tujuan perbicaraan di mahkamah berhubung beberapa kes pendakwaan di bawah Akta Imigresen 1959-1963. Orang ramai yang punya maklumat berkaitan dipohon supaya dapat berhubung terus Pegawai Penyiasat Timbalan Penolong Pengarah Imigresen TPPI Arif Azanur bin Tompang dari bahagian operasi siasatan dan pendakwaan Ibu Pejabat Jabatan Imigresen Malaysia Putrajaya di talian ini yang anda boleh hubungi 03-8880-1338 atau 1330. Pada waktu pejabat dan bilik gerakan, taliannya pula adalah 03-8880-1555 selepas waktu pejabat. Dan beralih pula Kementerian Kewangan Malaysia. Siaran media berkenaan harga runcit produk petroleum bagi tempoh 11 Mac hingga 17 Mac 2021. Untuk maklumat anda, harga runcit petrol RON 97 naik sebanyak 5 sen seliter iaitu daripada RM2.35 kepada RM2.40 seliter. Harga runcit petrol RON 95 kekal pada paras RM2.05 seliter dan harga runcit diesel kekal pada paras RM2.15 seliter. Dan di mana pula kawasan PKPD yang ditamatkan? Untuk maklumat anda, ini dia PKPD Flat Sibu Jaya Blok C, H, J, K, L
N dan R Sibu Sarawak ditamatkan pada hari ini iaitu 11 Mac 2021. Untuk mendapatkan maklumat terkini mengenai COVID-19, anda boleh pergi ke portal rasmi MKN Majlis Keselamatan Negara. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Kerajaan sedar bahawa sektor pelancongan, terutamanya syarikat penerbangan, merupakan antara sektor yang paling terkesan. Sehubungan itu, kerajaan akan menyediakan program latihan dan penempatan semula bagi 8,000 kaki tangan dari syarikat penerbangan di Malaysia dengan peruntukan sebanyak 50 juta. Untuk melindungi nyawa dan kehidupan rakyat sepanjang tahun lalu, kerajaan telah pun mengambil langkah berani dan proaktif. Antaranya dengan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP, masa yang sama memperkenalkan pelbagai pakej rangsangan ekonomi yang bernilai RM305 bilion. Langkah ini diambil untuk membendung penularan COVID-19 dan pada masa yang sama meringankan beban rakyat serta memastikan kelangsungan perniagaan. Kesemua empat negeri PKP iaitu Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Johor dan Pulau Pinang ditukarkan status mereka daripada PKP kepada PKPB. Enam negeri PKPB iaitu Melaka, Pahang, Terengganu, Sabah, Wilayah Persekutuan Putrajaya dan Wilayah Persekutuan Labuan ditukar status kepada daripada PKPB kepada PKPP pemudik. Ya, jangan lupa untuk sentiasa memakai pelitup separuh muka, jaga penjarakan fizikal dan kerap mencuci tangan. Baik, seterusnya, hanya 585 berbuli rosak. Hanya 585 berbuli daripada lebih 500,000 dos vaksin yang diterima dihantar semula ke syarikat pembekal vaksin COVID-19 iaitu syarikat Pfizer disebabkan masalah penyimpanan suhu yang tidak diterima Kementerian Kesihatan Malaysia ketika vaksin itu tiba di Malaysia. Vaksin itu perlu disimpan dalam suhu kadar serendah negatif 70 darjah Celsius dan ke bawah. Bahawa dalam perjalanan daripada kilang Belgium ke Malaysia, suhu penyimpanan itu telah meningkat daripada minus 70 kepada suhu yang tidak diterima oleh pihak KKM. Ya, maknanya dia punya temperature rose dalam logistik itu. Tetapi kalau berbanding dengan 500,000 lebih dos yang kita telah pun terima, ini adalah bilangan yang kecil dan pihak Pfizer akan ganti dos tersebut ataupun vial tersebut. 598,790 pekerja warga asing disaring. Daripada angka itu, 88 individu positif COVID-19 secara kumulatifnya. Kementerian Sumber Manusia maklumkan telah menjalani ujian saringan COVID-19 yang melibatkan 31,275 majikan. Daripada jumlah itu, seramai 9,500 orang telah disahkan positif COVID-19, manakala 589,290 lagi adalah negatif. Sehingga kini, sebanyak 1,000
1,517 klinik telah terlibat dengan program saringan berkenaan. Seperti yang telah diumumkan, ujian saringan COVID-19 adalah diwajibkan kepada semua pekerja warga asing mulai 1 Februari lepas. Saringan COVID-19 pekerja asing diberi tempoh. Tempoh ujian saringan COVID-19 bagi pekerja asing dilanjutkan sehingga 31 Mac ini. Majikan yang gagal menghantar pekerja asing mereka untuk saringan dalam tempoh tersebut bakal dikenakan tindakan. Sehingga kini lebih 1 juta daripada 1.7 juta pekerja asing yang berdaftar dengan Pekeso telah menjalani ujian saringan COVID-19. Ya, untuk di tempat kerja, hanya untuk 6 negeri sahaja. 6 negeri. Yang merupakan zon merah sehingga Februari 28 hari bulan. Dan setelah kita melihat keberkesanan baru-baru ini, kerajaan NKN telah meluluskan supaya saringan COVID ini diadakan di seluruh negara. Maka kita telah memberi ruang sehingga hujung bulan Mac ke semua majikan. Selepas 31 Mac, kita akan ambil tindakan. Perdana Menteri mulakan lawatan selepas menutup tirai kunjungan rasmi ke Arab Saudi. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin meneruskan lawatan 2 hari ke Emirat Arab Bersatu UAE. Dijadual bertemu Putera Mahkota Abu Dhabi Sheikh Mohammed Zayed Al Nahyan dan Perdana Menteri UAE yang juga pemerintah Dubai Sheikh Mohammed Rashid. Ketibaan Tan Sri Muhyiddin Yassin di Terminal Presiden Lapangan Terbang Antarabangsa Abu Dhabi disambut Menteri Hal Ehwal Luar UAE, Menteri Luar Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein dan Duta Malaysia ke UAE Muhammad Tariq Sufian. UAE kini merupakan rakan dagang terbesar Malaysia di Asia Barat. Kesaling hubungan internet cabaran besar. Aspek kesaling hubungan internet di seluruh negara yang mendesak akibat pandemik COVID-19 menjadi cabaran besar kepada Menteri Komunikasi dan Multimedia KKMM, Datuk Saifuddin Abdullah. Genap setahun menerajui KKMM berkata jumlah aduan berkaitan capaian atau signal rendah meningkat pada pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP pertama bermula 18 Mac tahun lalu. Paling utama ialah connectivity. Ya. Itulah berita palsu itu betul lah. Tapi yang betul-betul mencabar kita di kementerian ialah soal connectivity. Sebab tiada siapa yang menjangka COVID-19 akan berlaku. Sebab itu jumlah aduan berkaitan dengan kelambatan ataupun signal yang rendah dan sebagainya meningkat pada zaman COVID-19 ini. Meningkat kerana satu, orang nak bekerja dari rumah. Kedua, pelajar-pelajar nak belajar dari rumah. Ketiga, orang nak berniaga pun dari rumah. Jadi trafik sangat tinggi dan kerana itu syarikat-syarikat telekomunikasi terpaksa bertungkus lumus untuk buat adjustment. Belumlah selesai 100%, tetapi saya yakin perkara ini boleh diatasi. PKPTM terima lebih 200 aduan. Pertubuhan Kebajikan Pengguna Telco Malaysia PKPTM menerima lebih 200 aduan berkaitan penipuan siber, membabitkan kerugian lebih RM10,000 untuk 3 bulan pertama tahun ini. Jumlah itu meningkat berbanding tahun lalu terutama berkaitan kes penipuan pembelian di platform media sosial. Mengenai satu kes penipuan pembelian dalam talian di ibu negara, kes tersebut melibatkan seorang individu yang membeli sebuah kamera dengan harga RM220 melalui iklan di media sosial. Namun, penjual tidak menghantar kamera seperti dijanjikan. Sebaliknya, menghantar barang lain. Satu laporan polis akan dibuat kerana penjual gagal dihubungi. Hayati makna Isra Mikraj. Tan Sri Muhyiddin Yassin melalui laman Facebooknya mengucapkan salam Isra Mikraj 1442 Hijri bersamaan 2021 Masihi. Beliau mengajak semua Muslimin dan Muslimat sama-sama menghayati makna di sebalik peristiwa Isra Mikraj agar diberkati dan dirahmati Allah di dunia dan di akhirat.
Pada setiap 27 Rejab, umat Islam biasanya akan meraikan sambutan dengan pelbagai acara seperti ceramah, forum perdana, tazkirah dan sebagainya. Situasi semasa COVID-19 menyaksikan sambutan ini terpaksa diraikan dalam suasana norma baharu dan bersederhana. Namun beliau percaya peristiwa besar perjalanan penuh mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dapat dihayati sebaik-baiknya oleh seluruh umat Islam. Nafas baharu industri seni. Satu nafas baharu kepada industri seni dan kebudayaan selepas hampir setahun tertangguh berikutan pandemik COVID-19 dan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN telah menyusun sebanyak 305 aktiviti dan program sepanjang tahun ini. Apabila pengumuman oleh Datuk Ismail Sabri semalam, ia merupakan satu nafas baru kepada industri seni. Kita berharap sedikit demi sedikit akan ada kaedah-kaedah baru untuk kita laksana program ini supaya rakan-rakan kita yang penggiat-penggiat ini tidak orang kata adalah mereka punya harapan untuk terus berkarya semula. Tiga pejabat Wisma Darul Iman ditutup seminggu. Tiga pejabat di Wisma Darul Iman di sini ditutup selama 7 hari bermula 10 hingga 16 Mac. Susulan 3 kes positif COVID-19 dikesan di bangunan pentadbiran kerajaan negeri itu. Penutupan itu bagi membolehkan kerja-kerja sanitasi dilakukan dalam usaha mengekang penularan wabak tersebut. Di kawasan berkenaan, iaitu tiga pejabat itu ialah Pejabat Tanah dan Galian Terengganu di tingkat 11, Pejabat Unit Perancangan Ekonomi Negeri di tingkat 12 dan Pejabat Bahagian Kerajaan Tempatan Negeri Terengganu di tingkat 13. Tambahan kuota haji kurangkan masa menunggu. Lembaga Tabung Haji TH menyambut baik penambahbaikan 10,000 kuota jemaah haji Malaysia yang akan mengurangkan masa menunggu umat Islam di negara ini menunaikan ibadah itu di masa hadapan. TH Tabung Haji meneruskan kenyataan ini mengalu-alukan usaha Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang berjaya memperoleh kuota tambahan itu semasa pertemuannya dengan Putera Mahkota Arab Saudi iaitu Saban tahun TH dan Tabung Haji akan membuat persediaan rapi merangkumi pelbagai aspek di tanah air dan tanah suci bagi memastikan kelancaran umat Islam di Malaysia melaksanakan Rukun Islam kelima. Empat daerah Pahang lokasi tumpuan. Empat daerah di Pahang disedaraikan sebagai lokasi tumpuan utama untuk dinaik taraf liputan perkhidmatan internet khususnya rangkaian teknologi generasi keempat 4G. Capaian liputan 4G di daerah berkenaan masih berada di bawah 80% iaitu 68%, 94% di Lipis manakala Cameron Highland iaitu 76.38%, Cerantut 77.38% dan Rompin 79.18%. Kadar keseluruhan capaian liputan 4G di Pahang ialah 89.1% iaitu berbanding purata nasional 92.03%. Kuantan merupakan daerah paling baik liputan iaitu 97.10% diikuti Temerloh dan Bentong. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Langkah kerajaan untuk membuka semula sektor-sektor ekonomi secara berfasa selepas pelaksanaan PKP pertama pada bulan Mac 2020 telah menyumbang kepada kedudukan ekonomi semasa yang lebih baik. Kebenaran untuk aktiviti-aktiviti ekonomi beroperasi semula telah memberikan kelegaan kepada ekonomi negara dan yang lebih penting memberikan peluang kepada rakyat untuk kembali menjana pendapatan. Yang dinantikan kini bertanda. Saya merampas dan ketika ini Dixon buat kami. Tidak menutupkan dari ruang Dixon. Dan
Perlawanan Bola Sepak Liga Super 2021 dibawakan Melaka United FC bertemu Sri Pahang FC Sabtu 13 Mac 8:30 minit malam secara langsung di TV1 dan RTM Sports. Kerajaan juga akan menyediakan peluang pekerjaan kepada 500 orang daripada komuniti setempat dan orang asli sebagai juru pandu pelancong di semua taman negara bagi merancangkan segmen eko pelancongan. Apakah hebahan pada hari ini untuk diwar-warkan buat penonton Pastikan Sahih? Jangan lupa untuk saksikan Bicara DR iaitu dengan tajuknya Kanser Kolorektal bersama Datuk Dr. Fitzgerald Henry iaitu pakar perunding pembedahan kolorektal Hospital Selayang. Pada malam ini 9 malam di saluran berita RTM My Free View 123 juga anda boleh saksikan di Facebook Live Berita RTM. Untuk mudah, muat turun saja RTM klik ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store. Beralih pula kepada perkongsian Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Forum Perdana Ehwal Islam Wanita Solehah Dambaan Syurga pada hari ini iaitu 11 Mac 2021 pada pukul 9 malam di saluran TV1 bersama tetamu jemputan Dato' Ustaz Badli Shah Alauddin dan Profesor Madya Dr. Nik Salida Suhaila Nik Saleh. Iaitu anda boleh saksikan di saluran TV1 secara langsung. Masih lagi perkongsian oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Tilawah Interaktif pada hari esok 12 Mac 2021 pada 11 pagi di saluran TV1. Jangan lupa hantarkan video bacaan anda untuk siaran langsung Tilawah Interaktif pada minggu ini iaitu pada hari esok. InsyaAllah pihak JAKIM akan kongsikan bersama tamu jemputan di studio ketika siaran langsung nanti. Dan surahnya adalah Surah Najm ayat 9 hingga 15. Kementerian Kesihatan Malaysia di Facebook berkongsi Hari Buah Pinggang Sedunia tahun ini bertemakan Hidup Sejahtera dengan Penyakit Buah Pinggang atau Living Well with Kidney Disease. Sambutan peringkat kebangsaan akan diadakan pada 13 Mac ini yang akan turut disiarkan melalui Facebook Live KKM. Jabatan Lanskap Negara berkongsi mengenai program Malaysia Prihatin Norma Baharu Berekreasi iaitu disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Hajah Zuraidah binti Kamarudin, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Pada 13 Mac 2021, Zon Rekreasi Keluarga Taman Persekutuan Bukit Kiara, Kuala Lumpur. Sampai di sini saja saya dapat bersama dengan anda untuk Pastikan Sahih. InsyaAllah pada hari esok 4:30 minit petang masih lagi bertemu kami di saluran berita RTM My Free View 123. Dan untuk mudah, muat turun saja aplikasi RTM Klik ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store. Ya, perlu diingatkan, kita belum menang, kita masih lagi menentang COVID-19. Assalamualaikum dan salam Isra Mikraj.